Assalamualaikum dan selamat datang untuk video pandang pertama pada Amazon My. Kali ini, pada kita melihat Dell Inspiron 23 Series 5000. Ianya sebuah komputer desktop all-in-one daripada Dell. Dan jika lihat, ada skrin sebesar 23 inci yang merupakan skrin sesentuh dengan 10 jari. Kita lihat. Dan ia diperkasakan dengan pemproses i5. Dan kami juga difahamkan terdapat option untuk meletakkan RAM sehingga 12GB pada komputer ini. Selain pada itu, terdapat kamera HD pada bahagian hadapan 720p. Anda boleh menutup dan membukanya pada bahagian sini. Pada bahagian kanan, terdapat optical drive DVD RW. Dan juga butang kawalan suara dan juga kuasa. Pada bezel hadapan, terdapat dua speaker stereo. Dan pada bahagian kiri pula terdapat port untuk USB 3.0 dan juga terdapat pembaca kad. Pada bahagian belakang pula terdapat satu HDMI in dan juga HDMI out. Jadi ia masih boleh digunakan sebagai sebuah monitor jika anda mahu. Terdapat juga empat lagi port USB 2.0 pada bahagian belakang jika anda mahukan lagi slot pengembangan yang ada pada komputer anda. Dari segi kemampuan untuk melakukan perubahan pula, ianya hanya melengkung atas ke bawah seperti ini. Tidak ada pergerakan dari segi axis Y. Jadi hanya boleh melakukan perubahan sebanyak ini sahaja pada Dell Inspiron 23 inci ini. Dan di Malaysia, model ini Core i5 dan juga muatan dalaman sehingga 1TB. Baiklah, ini adalah pandang pertama kami untuk Dell Inspiron 23 Series 5000 daripada Dell. Jumpa lagi anda di waktu dan hari yang lain. Sekian, terima kasih.